Datuk Seri Perdana Menteri, mohon Yang Berhormat Datuk Seri Menteri mengiringi Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk ke gimmick perasmian. Kelihatan semua media sedang berada di hadapan meja interaktif. Kita saksikan ke tengah-tengah pentas laluan masuk di tengah-tengah kemah utama. Toleh ke sebelah belakang. Sebuah meja solar Millennium Classic bergerak masuk menuju ke pentas utama. Itu dia kelihatan meja interaktif solar Millennium Classic daripada Giat Mara yang berjaya memenangi Carnival Bestial peringkat kebangsaan. Mengekalkan kuasa Kayu Hang dengan juga tambahan tenaga solar sebagai pemacu motor elektrik. Membawa labu sayong dengan bertatahkan Carnival Usahawan Desa. Lambang pahlawan Melayu. Membawa labu tradisi yang akan diletakkan di meja interaktif sebagai perasmian. Saksikan. Maka dengan ini rasmilah sudah peresmian Carnival Usahawan Desa 2015. Mohon Yang Amat Berhormat Datuk Seri Perdana Menteri terus kekal di pentas utama bersama Yang Berhormat Datuk Seri Menteri bagi penyampaian anugerah-anugerah Carnival Usahawan Desa 2015. Keringat melaut nampak sepeluk kayunya, kudrat melangit sekelek padinya, nafas berhempas segenggam nyirunya. Bernilaikan keringat dan tenaga insan bergerak usahawan mencipta ramuan cita, bertungkus lumus menjejak keberanian di luar jangka. Maka dengan ini atas menyanjung jalan yang dirintis, sebuah penghargaan teriktiraf untuk para usahawan sekalian. Didahului dengan penyampaian anugerah Koperasi Desa Lestari Terbaik. Dimulakan Koperasi Homestay Sungai Cik Naam, Nibong Tebal, Berhad, Pulau Pinang. Baik, telah pun kita dengarkan ucapan perasmian oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Mohd Najib bin Tun Haji Abdul Razak Perdana Menteri Malaysia. Dan ketika ini Perdana Menteri menyampaikan anugerah Koperasi Desa Lestari Terbaik. Dan seterusnya bakal menuju selepas ini adalah penyampaian anugerah usahawan cemerlang dan juga anugerah pemenang RBC 2015. Diteruskan Koperasi Warga Pasir Gajah Kemaman Berhad Terengganu. Dan Koperasi Perlancongan Mukim Batu Putih Kinabatangan Berhad Sabah.
Diteruskan dengan anugerah usahawan cemerlang. Penganugerahan ini merupakan satu penghargaan kepada usahawan cemerlang di bawah skim pembiayaan ekonomi desa SPED, Kementerian Kemajuan Bandar dan Wilayah yang telah diluluskan di bawah geran Mukasa. Penganugerahan Mukasa, geran 30% daripada jumlah pinjaman SPED yang diluluskan adalah satu bentuk inisiatif istimewa di bawah pelaksanaan tersebut. Dimulakan Waktu Not Enterprise dengan rebate pinjaman RM52,500. Dipersilakan Puan Tulus Binti Jaya. Perniagaan memproses makanan ringan dan juga kerepek. Menerima mock check, sicil dan juga plat. Diteruskan Zek and Zek Niaga Sdn Bhd mendapat rebate pinjaman dalam mock check RM49,110. Diwakili Puan Hajah Zarinah Mazin, perniagaan berasaskan sos dan pencicah bernama Umi. Ketiga dipersilakan Pasak Seribu Si Balai menerima rebate pinjaman RM49,500. Diwakili Encik Muhammad Najib Saleh, jalankan perniagaan mini stesen minyak Buruk Isle. Diteruskan penyampaian hadiah Rural Business Challenge RBC 2015 yang dinanti. Saksikan montaj RBC. Di sini masa untuk RBC diperkenalkan untuk usahawan-usahawan membangunkan perniagaan mereka. Peluang ini sepatutnya diambil kesempatan oleh penduduk Luar Bandar. Saya percaya belia Luar Bandar boleh berjaya, dan kalau mereka berjaya, bukan sahaja mereka berjaya, tetapi persekitaran desa mereka juga akan berjaya. Rural Business Challenge merupakan program yang memberi peluang kepada belia Malaysia memperlihatkan kecenderungan, minat serta kesungguhan menjadikan keusahawanan sebagai kerjaya pilihan dan juga sumber pendapatan mereka. Merupakan satu inisiatif kerajaan membawa transformasi Luar Bandar ke tempat yang lebih menarik untuk didiami. Wujudnya peluang pekerjaan, potensi menjana pendapatan melalui sumber-sumber yang ada di kawasan Luar Bandar. Berikut diumumkan pemenang bagi RBC Harapan dan RBC Jaya. Kita saksikan wajah-wajah pemenang di skrin utama. Pemenang RBC Harapan membawa geran ringgit Malaysia 300,000, dan pemenang bagi RBC Jaya membawa geran bernilai 750,000. Kita bagi tepukan kepada mereka. Diteruskan bagi pemenang RBC Cemerlang. Siapakah yang membawa geran melebihi 1 juta ringgit Malaysia? Kita mulakan penerima pertama dengan membawa geran 1 juta ringgit Malaysia, Muhammad Syafiq Rahman dari iMaking Sepakat. Terima bongcek. Rebutlah peluang ini kerana ia diberniakan untuk anak-anak muda dan belia di kawasan Luar Bandar. Penerima kedua membawa geran
juga 1 juta ringgit Malaysia. Mama Syahiran Mat Hasan kira jadi Enterprise. Penghargaan dapat bersama-sama ya Abah Bahumat dan Seri Perdana Menteri. Pasti menyuntik semangat baru buat anak-anak muda yang bergelar usahawan. Kini saat yang akan diumumkan, pemenang utama RBC 2015 Putrajaya. Membawa geran 1.5 juta ringgit Malaysia. Muhammad Akmal Muhammad Dahlan. Mega N. Services Sembilan Perahan. Tahniah diucapkan seterusnya penyampaian cenderahati daripada Menteri KKL Aldabaliu kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Perdana Menteri. Baik, telah pun sama-sama kita saksikan sebentar tadi penyampaian untuk beberapa buah anugerah besar di bawah KUD 2015 ini, iaitu anugerah Koperasi Desa Lestari Terbaik, anugerah Usahawan Cemerlang dan akhir tadi anugerah pemenang RBC 2015. Dua orang usahawan menerima geran sebanyak 1 juta ringgit dan bagi Akmal Dahlan telah menerima 1.5 juta ringgit untuk geran. Baik, dan kita akan berhenti berehat seketika dan kita akan kembali lagi selepas RBC untuk majlis kelancaran pesawat.